Muslimat, ada orang jahil yang datang bertemu dengan kita. Dia nak ilmu, dia nak bimbingan, nak nasihat dari kita. Jadi umat Nabi ni mereka tak abaikan orang-orang macam ni. Orang-orang yang dah datang nak ni kita bagi. Tu. Jangan kita kita ketepikan mereka. Jangan kita menolak mereka. Tapi sebaliknya kita bantu supaya boleh keluarkan dia daripada kejahilan itu. Itu yang keempat. Dan yang kelima, kata Athaillah rahimahullah, umat Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka meninggalkan sebarang pekerjaan, sebarang benda yang tidak mendatangkan apa-apa faedah. Itulah umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa saja benda yang tidak mendatangkan faedah, yang tidak mendatangkan manfaat, yang sia-sia, maka mereka jauhkan, mereka tinggalkan, mereka hindarkan daripada perbuatan-perbuatan itu. Maknanya umat Nabi sallallahu alaihi wasallam sepenuhnya dalam kehidupan mereka melakukan perkara yang mendatangkan kebaikan dan manfaat. Sama ada manfaat untuk diri dia dan manfaat untuk seluruh manusia yang ada. Ini tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Dan kita kedepanlah benda-benda yang mendatangkan kebaikan, manfaat ni. Kan tuan-tuan muslimin dan muslimat, kita dengar firman Allah tentang apa? Tentang kebaikan yang sebenar. Tentang kebaikan yang sebenar. Dan mereka ni adalah manusia yang bertakwa kepada Allah. Dan kalau tak silap saya, surah Al-Baqarah ayat 177. Kalau tak silap, Allah jelaskan tentang kebaikan yang sebenar, kebajikan yang sebenar. Dan mereka ni orang-orang yang bertakwa. Laisa birra an tuwallu wujuhakum qibala al-masyriqi wal maghrib, walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitab wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibnas sabil wasailin wa fir riqab wa aqama as-salah wa ata az-zakah wal mufuna bi ahdihim idza ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad dharra wa hinal ba's ulaika alladziina shadaqu wa ulaika humul muttaqun. Tu Allah jelaskan pada ayat ni yang kata kebaikan yang sebenar. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-masyriqi wal maghrib. Kata Allah, bukanlah yang dikatakan kebaikan itu kita menghadapkan wajah kita di timur atau di barat. Bukan, kata Allah. Bukan kata itu yang kebaikan yang sebenar, bukan. Sebab ada orang nak fikir tengok sana, kita contohi sana satu kebaikan, kita hadap wajah kita di sana satu kebaikan. Memang ayat ni ada sakut paut dengan peristiwa perubahan kiblat di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi ayat ni Allah jelaskan, bukan kata tengok sana tengok sini itu satu kebaikan, tidak. Tapi sebenarnya kata Allah, walakin albirra, akan tetapi kebaikan yang sebenar itu apa dia? Allah jelaskan pada ayat ni 5 juga. Tu dia tuan-tuan muslimin dan muslimat, 5 juga. 5 juga kebaikan yang sebenar ni. Bahkan kata Allah, 5 ini bukan kebaikan semata, bahkan orang yang buat 5 ini termasuk orang yang bertakwa pada Allah. Itu dia. Apa dia? Yang pertama, iman. Walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir ila akhir. Akan tetapi kebaikan yang sebenar kata Allah, mereka yang beriman pada Allah, yang beriman pada hari akhirat, yang beriman kepada kitab, yang pada malaikat, pada nabi, sebagailah. Pokoknya iman.
Itu kebaikan yang sebenar. Tak guna kita buat baik macam-macam kalau iman kita tak betul. Tak guna, tuan-tuan. Muslimin dan muslimat haba'an mansura, kan Allah sebut dalam Quran. Buat macam-macam tapi jadi debu-debu berterbangan. Tak jadi apa. Pasal apa jadi macam tu? Pasal iman tak betul, pasal akidah tak betul. Orang macam orang kafir dah buat baik tapi dia tak beriman, jadi tak mendatangkan kebaikan pun pada dia sebenarnya. Cuma kita boleh berdoa lah pada Allah supaya dia mendapat hidayah Allah, pasal dia baik. Tu. Dan orang bila ni siapa, Nelson Mandela bila mati kan orang kata dia baik kan, mungkin masuk syurga lah kot. Dan kita zahir tengok dia mati kafir, itu zahir kita lah. Jadi kita hujah tu je lah, dia kafir lah pasal dia mati kafir. Zahirnya begitu. Jadi selebihnya kita serah pada Allah, terpulang pada Allah, itu hak Allah. Dan Allah nak letak dia macam mana, itu hak Allah. Ni tuan-tuan, boleh kita berdoa lah supaya Allah berikan padanya hidayah sebagainya. Kan Allah berfirman, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Sesungguhnya kamu tak boleh kata Allah, sesungguhnya kamu tak boleh nak beri hidayah pada orang yang engkau sayang. Tak boleh kata Allah. Akan tetapi Allah lah yang memberi hidayah kepada siapa-siapa yang dikehendaki oleh Allah. Jadi kita berdoa aja. Kita dah ajak dia masuk Islam ke, ajak dia beriman, tapi dia tak nak, kita berdoalah pada Allah. Itu selebihnya serah pada Allah. Jadi pokoknya muslimin dan muslimat, Allah meletakkan syarat yang paling utama, kebaikan yang sebenar. Yang pertama sekali, keimanan, iman yang betul, iman yang sempurna, akidah yang benar. Itu yang pertama. Yang kedua kata Allah, wa atal mala ala hubbihi dzawil qurba wal yatama wal masakin wa banas sabil wasailina wa fi riqab. Yang kedua. Apa yang kedua ni? Yang ni ada kaitan yang kita nak sebut ni dalam kuliah kita hari ni, hadis kita ni. Yang kedua ni kata Allah, kita berikan sebahagian daripada harta yang kita sayang ni kepada siapa? Kepada orang lah, kepada kaum kerabat kita, anak yatim, orang miskin dan sebagainya. Tu dia. Maknanya kita manfaat. Bukan kita sekadar beri manfaat untuk diri kita, bahkan kita beri manfaat pada orang lain juga. Allah suruh ni kebaikan yang sebenar, sebahagian daripada harta yang kamu sayang. Memang kamu sayang harta, semua sayang harta. Jadi kata Allah, yang kamu sayang ni sebahagian saja, bukan semua, sebahagian saja. Berikan. Dan beri membawa kebaikan pada orang, membawa manfaat pada orang. Beri pada siapa? Allah kata zawil qurba, kaum kerabat dulu, keluarga dulu kata Allah. Tu. Tengok keluarga yang susah, tolong keluarga yang susah tu dulu. Kemudian barulah kata Allah al-yatama, anak-anak yatim. Kemudiannya orang miskin, kemudiannya orang yang bermusafir, kemudiannya orang yang meminta-minta dan sebagainya. Ni tuan-tuan, maknanya ini Islam, kebaikan yang sebenar. Dia beri manfaat bukan untuk diri dia saja, tapi pada orang lain. Itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, Allah jelaskan wa aqamas salah wa ataz zakah. Orang yang baik ni kata Allah ialah mereka yang jaga ibadat mereka. Maknanya mereka pelihara salat mereka, mereka melaksanakan zakat, membayar zakat mereka. Ini ibadat. Mereka pelihara. Jelaslah ibadat, salat semua ni. Kita kan dalam Quran ayat aqamas salah wa ataz zakah, aqimus salah wa atuz zakah ni, kata ulama diulang oleh Allah sebanyak 28 kali. Kalau tak silap saya, ulama sebut dalam Quran ni, tak silapnya sebanyak 28 kali ayat macam ni diulang-ulang oleh Allah.
Aqimus salah wa atuz zakah, aqamas salah wa ataz zakah. Diulang-ulang. Dan pasal nak beri penekanan, jaga ibadat tu, jaga sembahyang, jaga zakat kamu, jaga semua tu. Itu ibadat sangat penting. Ini yang ketiga. Kemudian yang keempat, Allah jelaskan wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. Orang yang benar-benar melaksanakan kebaikan, iaitu kata Allah, mereka yang tunaikan janji bila mereka berjanji. Itu yang keempat. Janji, tunaikan janji ni maksudnya iaitu menunjukkan akhlak yang mulia. Ini juga manfaat kebaikan. Kita ada akhlak mulia, manfaat untuk kita dan manfaat untuk orang lain. Ini perbuatan yang berfaedah sangat. Berakhlak baik ni, tunaikan janji, laksanakan janji. Sebagai orang Islam, kita tunaikan janji kita dengan Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita tunaikan janji kita sesama manusia. Dan ini kewajipan kita. Dan muslimin dan muslimat, bila kita mengucapkan syahadah, asyhadatain, dua kalimah syahadah, maksudnya kita berjanji dengan Allah dan Rasul. Kita nak sembah Allah saja, tak ada syirik. Kita mengaku Rasulullah Nabi kita, utusan Allah. Maknanya kita nak ikut Nabi, nak melaksanakan syariat Nabi, nak melaksanakan ajaran dan sunnah Nabi. Itu maksudnya. Itu janji kita. Jadi kita tunaikan janji tersebut. Jangan kita jadi macam Bani Israel. Kan tuan-tuan muslimin dan muslimat mengaji tafsir Al-Quran, dan surah Al-Baqarah tu banyak lebar Allah cerita pasal Bani Israel melanggar janji. Mereka berjanji macam-macam. Janji nak sembah Allah, tak nak syirik pada Allah. Janji kata nak ikut Nabi Musa. Janji nak ikut kitab Taurat. Janji nak buat baik pada mak ayah mereka, nak buat baik sama-sama manusia. Janji nak cakap benda baik saja. Baca Quran surah Al-Baqarah, macam-macam mereka janji, tuan-tuan. Tetapi mereka lah yang juga paling kuat melanggar janji-janji tersebut. Tu. Maknanya Bani Israel ni manusia yang melanggar janji. Ni Yahudi ni. Itu antara sebab kenapa mereka dilaknat oleh Allah. Jadi pasal itu kita nak elaklah daripada sifat itu. Jadi kita laksanakan janji kita. Ini akhlak. Ini yang keempat. Dan yang kelima kata Allah, iaitu Allah berfirman, wasabirina fil ba'sa wad-dharra wa hinal ba's. Orang yang benar-benar buat baik ni kata Allah, itulah mereka yang bersabar. Bersabar dalam menghadapi kesusahan, kesakitan, keperitan. Bahkan kata Allah bersabar ketika berperang, berjihad. Kena banyak sabarlah muslimin dan muslimat. Pasal hidup kita dekat dunia ni banyak sangat ujian, banyak sangat dugaan. Jadi kena hadapi dengan penuh kesabaran. Kadang-kadang ujian yang datang, ujian yang perit, yang sakit, sakit dalaman kita, sakit segalanya. Jadi hadapilah dengan penuh kesabaran. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Satu hari di zaman Nabi SAW, lepas perang Hunain, ni Islam menang. Walaupun asalnya Islam nak kalah, hampir-hampir kalah, tapi dapat kekuatan balik, akhirnya Islam menang. Dan dalam sejarah menyatakan, dan sejarah Nabi itu, dan sejarah Nabi SAW, peperangan yang paling banyak harta ghanimah, harta rampasan perang, ialah perang Hunain. Itu dia. Peperangan yang paling banyak dapat harta rampasan perang ni, ghanimah itu, ialah perang Hunain, paling banyak. Jadi muslimin dan muslimat,
Bila dah perang Hunain dah menang ni, maka dapat harta ghanimah, dibahagi-bahagikan kepada tentera Islam sebagainya. Jadi ada sahabat ni tak puas hati. Tak puas hati tuan-tuan. Dalam bab-bab harta ni, kadang-kadang itulah ujian dia. Tak puas hati. Sampai dia kata apa? Dia kata ini pembahagian yang tidak adil dan bukan bertujuan untuk mencari keredaan Allah. Dia cakap macam tu. Dia cakap macam tu, orang bawa cakap itu pada Nabi. Tu. Nabi dengar ni tersentak, Nabi tersentak. Dia cakap macam tu. Dia kata tak adil, ini bukan untuk mendapat keredaan Allah. Tu. Sampai ke Nabi, Nabi dengar tersentak Nabi. Sampai Nabi kata apa? Tapi Nabi sebut, Nabi cool down. Nabi kata apa? Rahimallahu Musa. Allah merahmati Nabi Musa. Apa kaitan dia? Kenapa tiba-tiba Nabi sebut Allah merahmati Nabi Musa? Sebab kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi Musa lebih teruk disakiti lebih daripada ini. Tetapi Nabi Musa sabar. Tu dia. Maksudnya Nabi nak pujuk hati Nabi tu. Nabi teringat sejarah Nabi Musa. Nabi Musa di antara Nabi yang paling cukup teruk disakiti oleh kaumnya sendiri. Ni. Tetap baca surah As-Saff kan? Tengok surah As-Saff. Macam mana Nabi Musa seru pada Bani Israel. Nabi Musa sebut, kenapa kamu sakitkan hati aku? Memang kerja mereka menyakiti Nabi Musa ni, Bani Israel ni. Jadi pasal itu Nabi kata Nabi Musa lebih teruk daripada ini, disakiti hati dia. Tetapi Nabi Musa sabar. Maka Nabi pun sabar. Sabar tuan-tuan, muslimin dan muslimat. Ni kata, orang kata apa, kadang-kadang itulah ujian dia. Kita juga kalau hadapi benda yang sama, kita sabar. Fasabara, maka sabarlah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu Nabi pun kena macam tu. Lebih lagi lah kita ni, ujian-ujian yang datang ni. Jadi sabar. Nabi pesan sabar. Dan ayat Quran ni Allah sebut ni sabar ni. Orang yang benar-benar buat baik ni sabar menghadapi keperitan, kesakitan, macam-macam derita semua ni. Dan termasuk dia sabar ketika berperang, sabar ketika berjihad. Pasal jihad ni satu benda yang susah, bukan benda yang senang. Kan Allah kata, "Lau kana 'aradan qariban wa safaran qasiran lattaba'uk walakin ba'udat 'alaihim asy-syuqqah," kata Allah. Sekiranya jihad itu, dakwah itu benda yang senang, sudah pasti kata Allah, awal-awal lagi orang akan ikut kita. Kalau benda tu senang lah, kalau dakwah jihad tu senang, awal-awal lagi orang akan ikut kita, orang akan terima dakwah dan jihad kita, awal-awal lagi. Tapi kata Allah, jihad dakwah ni ialah satu benda yang jauh, yang susah, yang jauh. Nak mendapat kemenangan tu satu perjalanan yang cukup jauh. Bukan sekadar jauh, bahkan penuh dengan kesusahan, kata Allah. Itu realiti dia. Jadi tak heranlah kalau orang tu gugur dalam perjuangan tu, tak heranlah. Memang susah, kata Allah. Itu yang Allah sebut pada ayat ni, kena sabar, sabar. Ni. Jadi Allah kata dia sabar macam ni. Yang kata masuk sabar ni, dia tak putus asa, dia teruskan juga walau apa pun yang berlaku. Ini tuan-tuan, muslimin dan muslimat. Jadi Allah menyatakan inilah, ulaikal ladzina sadaqu, mereka inilah orang yang benar. Wa ulaika humul muttaqun, dan mereka inilah orang yang bertakwa kepada Allah. Allah iktiraf, mereka bukan hanya sekadar melaksanakan kebaikan yang sebenar, bahkan mereka inilah juga manusia yang benar, dan mereka inilah juga yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ini dia. Jadi maksudnya dalam ayat tadi nak sebut perkara yang bermanfaat. Itulah kita. Kita buat benda yang bermanfaat untuk kita dan untuk orang lain. Itulah sifat umat Nabi. Itulah setiap kita manusia yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita masuk hadis yang ketujuh. An Abi Hamzah Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, khadim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, muttafaqun alaih. Artinya daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, khadam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda bersabda, tidak beriman, tidak sempurna iman seseorang di antara kamu sehingga ia mencintai bagi saudaranya apa yang ia cintai untuk dirinya sendiri. Hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Ni. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, hadis ini satu hadis yang terkenal, banyak disebut, dibaca, dihuraikan hadis ini. Dan hadis ini diceritakan, diriwayatkan oleh sahabat Nabi yang sangat hebat, yaitu Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Disebut khadim Rasulullah, yaitu khadam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan sejarah Anas bin Malik ini terkenal lah, kerana dia di antara